Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera pada anda yang sedang menonton video ini. Dan welcome back to YouTube Amijai Channel. Sahabat-sahabat, Amijai sambung aktiviti casting Amijai. Dengan misi Amijai hari ini adalah untuk menghanyirkan soft rock handmade daripada Amir Ramli. Okey, yang ini salah satunya warna biru. Pattern dia lebih kurang macam soft rock kui. So, Amijai ingin mempromosikan lah sikit kan. Amir Ramli ni banyak dah dia buat umpan, dan banyak juga umpan-umpan yang Amijai dah gunakan sebelum ni. Sebelum ni ada flutter, ada pensil, ada spinner, ada juga jump frog. Dan yang terbaru ni Amijai akan gunakan soft rock handmade daripada Amir Ramli. Alright geng, stay tune. Dan kepada yang baru sampai, Amijai ucapkan ribuan terima kasih. Dan Amijai harapkan anda dapat bantu channel Amijai dengan tekan button subscribe di bawah. Okay geng, stay tune. So jom kita casting dengan menggunakan soft rock handmade daripada Amir Ramli. Okay, nice. Okay, berat dia lebih kurang dalam 4 ke 5 gram lah geng. Ni spot pertama Amijai. Bismillahirrahmanirrahim. Harap-harap first cast ni sambut lah. Wah, not bad guys. Boleh baling jauh. Action pun nice geng. Action nice. Dengan soft rock ni yang saya rasa not bad. Dengan body dia lembut, hook yang terletak kemas dekat body. So rasa-rasanya kita cari strike. Kita test sebelah sini pula. Tengok. Baik ni geng. Ini spot master ni geng. Bismillahirrahmanirrahim. Ui, terperanjat Dan. Baling depan ni dia sambung. Sekali lagi. Tak nak dah. Dalam semak tu padu juga. Terbaling. Kau dengar tak geng? Ada letup padu dalam semak tu. Gila lah. Macam mana aku nak mendapatkannya? Letup babe. Tu dia ada. Ini kalau tak cukai ni jahanam. Try je. Bismillahirrahmanirrahim. Okey lah geng. Kecewa dengan spot yang first tadi. Sampai ke sudah Amijai tak ada sambaran apa-apa. Ada sambaran tapi tak lekat. Memang bukan rezeki kat situ lah. So kita try pindah sini pula. Spot carpet juga. Bismillahirrahmanirrahim. Harap-harap kat sini adalah seekor pun jadilah geng. Waktu dah semakin suntuk, Amijai kena balik ni. Kita cuba dulu. Tak kena. Belajarlah sambar. Ya Allah ya Tuhanku. Memang haruan kat sini tak aktif jambar ke? Ya Rabbi. Astagfirullahalazim. Okay, sahabat-sahabat. So sekarang pukul 1 tengah hari. Amijai akan rehat dulu. Lepas waktu zuhur nanti, Amijai akan cuba repeat semula spot ni dengan spot lagi satu yang awal-awal tadi, depan sana tu. Tak jauh pun spot ni dengan spot yang kedua ni dengan spot yang pertama. Banyak kali geng, dia sambar tapi tak kena. Bukan tak lekat tak kena pun soft rock ni dia sambar. Amijai ingat haruan kat sini rabun. Okey dah geng. So sekarang ni pukul 3.30. Amijai nak sambung balik dekat spot pagi tadi yang awal-awal Amijai datang tadi, awal video tadi. Spot pukul 1 tadi Amijai dah rehat. Amijai balik makan sembayang apa semua. So sekarang ni keluar balik sambung. Walaupun panas terik, Amijai akan cuba lah cari kok-kok yang meletup dekat dalam semak tadi tu, dia nak ambil kan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita cuba dulu. Belah sini kurang sikit samainya. Belah belakang tu tebal amat.
Tak kena. Sambar. Wah, terbang. Bak si akrobatik. Yo, akhirnya kau. Alhamdulillah. Hey. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirnya. Oi, lek. Okey guys. Okey sahabat-sahabat, alhamdulillah. Akhirnya Hamijah tak kumpau. Daripada pagi tadi Hamijah mencuba macam-macam dugaan. Sampai tengah hari memang tak ada langsung yang strike. Cuma ada sambaran-sambaran tak apa nak kena je. Okey, yang ni Hamijah buka dan Hamijah akan release balik. Saiz nak tahu apa pun. Okey, bye-bye. Bye-bye. Thank you. Sahabat-sahabat, Hamijah nak test ke depan sikit. Masuk dekat dalam kebun ni. Tengoklah ke depan sikit macam mana kan. Mana tahu kut-kut ada. Penat dah baling daripada situ tadi. Tak ada samaran. Kita try baling ke sana. Analah tahu kan. Kat sini ada manis-manis. Okey geng. Daripada panas sampailah sekarang dah redup geng. Pukul 6, hampir pukul 6. Berpunca daripada daun kelapa tu, Hamijah kas sangkut ke daun kelapa tu. Dan terduduklah Hamijah kat sini hampir 1 jam setengah. So sekarang tak ada pilihan lain. Hamijah dah cuba usahakan juga. Usahakan meleraikan dia. Alhamdulillah dapat juga leraikan sikit. Tapi sampai ke tahap ni dah tak mampu dah. Hamijah nak lepaskan sebab dia dah terlampau kusut. Jadinya Hamijah ambil pilihan potong dan Hamijah akan sambungkanlah semula tali ni dengan cara macam ni lah. Tak lah, Hamijah lupa cara dia. Tapi kita cubalah. So dah ikat kiri kanan. Dia akan tarik lah. Tarik. Okey. Sudah. Dah tersambung. Yang ni akan dibuang lah. Okey, sahabat. Macam-macam dugaan hari ni Hamijah nak sambung lagi. Tapi tetap Hamijah nak casting hala ke sana. Sebab tadi masa Hamijah betulkan tali memang ada letup-letup kat situ. Harap-harap tak sangkut daun lagi ke atas tu. Bismillahirrahmanirrahim. Orang tu ingin makan. Yes. Alhamdulillah. Alhamdulillah geng. Alhamdulillah. Okey sahabat-sahabat, alhamdulillah. Saya selok juga ni geng. Tapi Hamijah dah tak ada mood nak tapau. Dia makan cantik pula tu, makan dalam. Dengan soft rock daripada Amir Ramli. Alhamdulillah 2 ekor berjaya Hamijah naikkan petang ni. Okey dah geng. Dah berjaya dibuka. So Hamijah akan release lah ikan ni. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Alhamdulillah. Okey dah geng. Hamijah masuk ke kebun ni. Nak baling ke arah sana tu. Nampak macam menarik. Harap-harap adalah yang sedang menguap. Ada je sambaran geng, tapi curut. Makan geng. Dia ke depan.
Dia ke depan. Ya, strike geng. Strike ketiga, alhamdulillah. Dia makan ke depan geng. Alhamdulillah. Alah. Subhanallah, astagfirullahalazim. Besar ini dia geng. Terbuka cepat-cepat lah. Mati dia geng. Okey, bye bye. Kecil benar. Allahu Akbar. Strike ketiga, haruan yang sangat kecil. Dengan soft rock daripada Amir Ramli ya. Okey, alhamdulillah sahabat-sahabat, nampak gayanya misi Amir Jai hari ni ya. Bukan petang ni, hari ni daripada sesi pagi sambung sesi petang. Misi Amir Jai untuk menghanyirkan soft rock Amir Ramli warna biru handmade daripada Amir Ramli ni nampak gayanya berjaya. Walaupun pada awalnya diuji dengan pelbagai ujian, antaranya soft rock sangkut dekat pelepah kelapa sawit, ikan haruan sambar 4-5 kali dia tak sambar tepat pun soft rock, dia just nak sepak-sepak je. Dan ujian yang paling besar iaitu backlash. Amir Jai cuba untuk leraikan kekusutan tu, tak berjaya dan akhirnya terpaksa potong dan sambung tali tersebut. Dan akhirnya alhamdulillah Amir Jai berjaya strike 3 ekor untuk mengubatilah kekecewaan. Okey, tak apa geng. So pada yang menonton, Amir Jai ucapkan ribuan terima kasih pada sahabat-sahabat sekiranya berminat dengan soft rock daripada Amir Ramli. Korang boleh roger Amir Ramli, deal dengan dia dan tanya dengan dia harga berapa. Harga terletak pada Amir Ramli, bukan pada Amir Jai. Amir Jai cuma nak promosikan, nak promotekan, nak review, nak gunakan sahaja. Okey geng, jumpa lagi next video. Assalamualaikum, bye bye.